4.1. The world is mine. 1. Silken. Silken. 2. Envied. Envied. 3. Seam. Seam. 4. Gay. Gay. 5. Rose. Rose. Rise. Rose. Risen. 6. Hobble. Hobble. 7. Aisle. Aisle. Passage. 8. Crutch. Crutch. 9. Forgive. Forgive. 10. Wine. Wine. 11. Lad. Lad. 12. Shawm. Shawm. 13. Blessed. Blessed. 14. Indeed. Indeed.